I baru je bake mocha cream roll. It's really good tau dia punya recipe. Wow. Wow. Makan tak minta yang minuman tu. Okay. It's so sweet. Alah, sekali-sekala kan? Eh, babe, ada semut lah dalam kek ni. Ya, seriously. Ya ke? Ya. Dah lah. Sorry, I pergi tukar dulu lah. Where's yours? Oh, hey. Babe, jangan lupa ambil ais ya. Why not? Kali ni, you pula ambil ais. Suka je kan suruh-suruh? Excuse me, girls. I need to go to the washroom. So, you can find me online? Betul. Zaman remaja. Lama dah. Muda-muda dulu. Oh. You dengan dia ada apa ke? No, tak ada. Okay, sorry tau. I direct je. Confirm tak ada apa-apa dengan Sohaimy sebab dia pun yang kenalkan I dengan husband I. Oh, ya ke? Itulah. Arwah baik orangnya. Dia tu memang sayang sangat kat Zurra tu tau. Apa saja yang Zurra tu nak, dia bagi. Contohnya, bila Zurra nak emas, nak rumah besar ni. Even nak pergi holiday, arwah yang sponsor. Dia nak holiday seseorang pun, dia bagi juga tau. Itulah. Kadang-kadang saya kesian jugalah. Tengok Sohaimy tu sanggup bekerja keras semata-mata nak buat Zurra tu happy. Inilah kau tak bagi nanti, Kang. Mulalah dia majuk. Tapi jangan salah faham tau. Don't get me wrong. I ni memang BFF Zurra. Cuma tu kadang-kadang I nampak dengan mata I sendiri. Dia macam took him for granted. Like selalu je ada benda yang tak puas hati. Ya ke? Ya. Padahal Sohaimy tu dah buat macam-macam dah untuk dia. Sampai dia sanggup change just for Zurra. Macam mana tu? Okey, macam ni. Sohaimy ni memang jenis yang tak suka nature tau. So, dia memang tak suka pergi sawah pasal banyak intah. Tapi disebabkan Zurra tu suka photoshoot kat situ, dia pergi. And then satu lagi, Sohaimy tu tak suka masuk hutan pasal ada banyak pacat dikeli. Tapi dah Zurra tu suka pergi hiking kat sana, kat situ, dia ikut je lah isteri dia pergi. Oh. Ya. Anything, just for Zurra.